Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zhaf Vlog. So hari ni kita nak buka sebuah packaging terbaru daripada Monster. Diorang telah berikan Zhaf Mechabox. Alright, dekat dalam ni adalah macam press kit rasanya untuk media ke apa kan. Tapi dia bersempena dengan tayangan Mechabox di Cartoon Network. Okay, so jom kita unbox tanpa membuang masa. Dia punya box ni antara yang paling eksklusif lah pernah aku dapat, sebab kotak dia printed cantik tau, dan the whole box was printed menyerupai Mechabox. Okay, so memang sangat-sangat cantik. Daripada depan, daripada kiri, atas bawah semua memang sebiji macam Mechabox, tapi dalam bentuk kotak. Okay, so jom kita buka apa yang ada kat dalam ni. Let's go. Alright, so kita buka dulu. Korang orang pertama melihat kotak ni. Aku tak dapat tengok lagi. Voila. Wah, apakah itu? Uyo. Walamak, style siap. Okay, dekat ni ada tulis Monster Mechabox The Animated Series. Watch it on Cartoon Network. Okay, first, dia ada bagi nota kat sini. Mechabox needs your help. Bad robots are causing trouble everywhere and people are scared. And that's where you come in. I need your help to share the news about the Mechabox animated series with your friends, family, and social media followers. The series will premiere this 4th of December 2021 on Cartoon Network. So let everyone know that Mechabox is here to protect them from the dangerous bad robots out there. From Amato and Mechabox. Alright, so thank you. It was nice. Oh, okay. Aku buat keluar satu-satu. First, ada poster. Okay, poster Mechabox The Animated Series. Alamak, style 4 December 2021. Okay. Kemudian, ada keychain bang. Style. Ada keychain Mechabox. Okay. Ini yang kedua. Yang ketiga adalah baju Mechabox, guys. Aku tak tahu muat ke tak ni. Ni size apa? XL. Wah, style gila. Ada Amato dan juga Mechabox. Jadi Mechabox. Okay. Amato. Okay guys, ready? Okay, ni baju. Kemudian ada mug, guys. Ada mug kau ada. Ada mug Mechabox di hadapan dan di belakang. Dan last but not least ialah the lanyard with Mechabox. Okay, so thank you very much kepada Monster kerana memberikan Zhaf this Mechabox. Okay, sebuah gift yang sangat-sangat istimewa. Okay, ada mug. Lepas ni aku dah tak pakai mug Marvel lah, aku pakai mug ni pula. Ada keychain, aku letak kat kunci nanti. Ada lanyard. So thank you very much kepada Monster. So jangan lupa untuk saksikan Mechabox di channel Cartoon Network pada setiap hari Sabtu dan Ahad pada jam 3 petang. Okay, tapi Zhaf macam biasa akan buat watch party juga. So kita akan tengok bersama-sama. InsyaAllah Sabtu akan buat, Ahad pun akan buat, sebab sekarang ni banyak sangat event. Aku kadang-kadang ada benda tiba-tiba terjadi kan. So thank you very much. Itu saja untuk hari ni, untuk unbox this Mechabox. Kita jumpa lagi pada Zhaf Vlog yang akan datang. Thank you.